Ya, saya difahamkan dua saja di sebelah kiri saya. Minta maaf ya, sebelah kanan saya. Bukit Gantang dan antara Kapar atau Stampin. Kapar. Ha, bincang dua orang. Sila Bukit Gantang. Yang berhormat, tadi saya bincang dengan rasa saya ambil. Ha. Tadi saya dengan Stampin. So, sila Bukit Gantang. Betul Kapar. Okey. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Datuk Seri Pengerusi, terima kasih Menteri. Saya nak berbahas berkenaan dengan butiran 090200 memartabatkan bahasa Malaysia dan memperkukuhkan bahasa Inggeris. Saya nak menyentuh berkenaan dengan program DLP, iaitu tujuan DLP ini ialah untuk nak meningkatkan penguasaan bahasa Inggeris dalam 14 subjek dan juga di bidang teknologi, kejuruteraan, matematik dan STEM. Memang dia bermula dengan 300 buah sekolah dan akan meningkat, dijangkakan dengan 1000 sekolah. Perkara yang berlaku walaupun di sana letakkan antaranya ialah kehendak sekolah, PIBG, guru-guru, tetapi rungutan juga timbul kerana di sana timbulnya soal sukarela dan paksarela yang memerlukan sekolah itu buat. Kerana terdapat rungutan di kalangan guru-guru, terutamanya persiapan mereka, kerana mereka tidak diberikan latihan yang sebenar-benarnya, malahan kadang-kadang kita tengok lebih dahsyat lagi daripada pelaksanaan PPSMI. Malahan buku rojokan pun masih lagi menggunapakai buku daripada projek PPSMI dahulu. Kerana kita lihat PPSMI yang telah pun mengorbankan hampir 3 juta pelajar, yang menyebabkan 5.2 bilion wang negara hangus begitu saja. Sedangkan satu kajian yang dibuat oleh pembina yang diketuai oleh Profesor Dr. Sahandri Hamzah daripada USI pada ketika itu, bersama dengan 53 orang pensyarah daripada 8 buah universiti. Respondennya terdiri dari kalangan 15,089 orang murid, yang saya dipahamkan bajet yang diberikan ketika itu oleh Yang Amat Berhormat Pekan pada waktu itu. Responden yang begitu banyak, saya rasakan ini satu penyidikan yang agak menyeluruh, yang melibatkan pelajar-pelajar di Felda, pelajar-pelajar di pulau, orang asli, MRSM, sekolah berasrama penuh, sekolah menengah teknik. Dan kajian yang dibuat oleh pembina ini, mereka lihat bagaimana peningkatan pelajar-pelajar bandar saja hanya 3.8% saja dalam penguasaan mereka di dalam bahasa Inggeris. Itu kita bayangkan berkenaan dengan pelajar-pelajar yang berada di bandar. Tadi dirungut oleh Sabah dan juga oleh kawan sahabat kita daripada Sabah Bernam, juga bekas seorang guru. Mereka mengetahui bagaimana kemampuan guru-guru dalam konteks untuk menjayakan benda ini. Jadi perkara ini perlu difikirkan kembali oleh pihak kementerian, terutamanya apabila pandangan-pandangan daripada mereka yang menjadi pejuang bahasa dari kalangan daun-daun bahasa pustaka, badan-badan NGO, kesatuan guru, badan-badan seperti mana GAPENA, PIBG, dan mereka ini telah pun memberikan pandangan-pandangan yang risau dengan program DLP ini. Ini bukan bermaksud kita merupakan orang yang anti kepada bahasa Inggeris,
Malahan juga saya juga nak bertanya berkenaan dengan menyentuh usaha-usaha mertabatkan bahasa Melayu yang dilihat kurang memberangsangkan, dan ini dirungut oleh pejuang-pejuang bahasa pada ketika ini. Hal yang kedua ialah berkenaan dengan projek penutur jati bahasa Inggeris PPJBI yang dilaksanakan mulai tahun pada tahun 2010 di 1,800 buah sekolah rendah seluruh negara, yang melibatkan 1,800 buah sekolah rendah. Persoalan saya ialah setakat mana pencapaian yang mana guru-guru yang kita import daripada negara-negara luar untuk melatih atau meningkatkan penguasaan bahasa Inggeris di kalangan guru-guru sebagai TOT, dan juga mereka ini akan mengajar anak-anak murid kita di seluruh negara. Persoalan saya, sejauh manakah kejayaan tadi? Begitu juga dengan penguasaan program pengambilan guru penutur jati bahasa Arab untuk memantapkan bahasa Arab, dan tempoh cadangannya ialah pada tahun 2016 hingga 2020. Dan soalan saya ialah daripada negeri mana guru-guru ini diambil, tenaga-tenaga ini diambil untuk mengajar di dalam program tersebut. Butiran 050200 berkenaan dengan teknologi maklumat. Apakah masih berjalan konsep pembelajaran menggunakan Chromebook? Iaitu perkakasan Chromebook yang dibekalkan sebagai peranti sokongan untuk akses bahan pengajaran dan pembelajaran melalui internet dengan menggunakan Virtual Learning Environment, VLE, iaitu menggunakan perkakasan notebook dengan sistem operasinya Google Chrome. Pelaksanaan projek yang berjalan sejak daripada tahun 2012 secara berperingkat-peringkat di semua sekolah dengan harapan untuk mencapai pencapaian internet pada tahun 2013. Ini penggunaan soal internet, pencapaian internet. Sedangkan runggutan yang ditimbulkan oleh guru-guru di sana ialah walaupun sekolah di tengah bandar sekalipun, kadang-kadang kelajuan internetnya agak menyedihkan. Macam mana dalam soal penggunaan Chromebook ini? Hari ini pun kita lihat guru-guru sendiri dekat sekolah kadang-kadang tidak boleh memakai internet yang dipasang di sekolah. Mereka terpaksa menggunakan data sendiri. Telahan lagi lah di Sabah dan di Sarawak. Sebab itu saya nak tanya berkenaan dengan hal ini, berapakah kementerian sudah habiskan wang dalam projek untuk Chromebook ini. Jadi terima kasih kepada Datuk Seri Pengerusi, terima kasih kepada Menteri. Ya, nampaknya dua-dua berpakat 5 minit seorang kapal.